Good morning. Aduh. Asyik baik main kat sini ada orang gaji. Wah, bangkit dah siap dah next cafe. Orang gaji ayah you lah. Kami nak pergi cari sat Cik Jajah dengan Cik Ayu tu dia buat apa kalau dia nak main seki ni. Lepak-lepak ke you? Panas tak? Sejuk tak? Minus berapa tu Ram? 17. Kecut dah kita buat. Kecil. Okay, ready? 1, 2, and lovely. Nice. All right. Thank you.